Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah dalam pengajian kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang telah kita mulakan dalam bulan Syawal ini, kita telah mengatakan sebagai seorang Muslim yang akil, yang berakal, yang lagi baligh, yang sudah pembaligh, iaitu dah cukup umur, wajib mengetahui, mengenal akan siapa dia Allah yang kita sembah. Dan untuk mengenal siapa dia Allah yang kita sembah, para alim-alim ulama Ahlus Sunnah kita telah pun memsimplifikan, telah pun mempermudahkan dengan sekurang-kurangnya wajib dia mengenal akan 20 sifat Allah Ta'ala. Kalau sekiranya dia tidak mengenal salah satu ataupun kesemua 20 sifat Allah Ta'ala itu, tak mustahil dia akan terjatuh dalam kekufuran kerana dia akan tersilap dan dia berfahaman yang lain daripada pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi apakah dia telah yang kita sebutkan? Kita telah sebutkan 20 sifat Allah Ta'ala tu. Yang pertama, wujud. Allah Ta'ala tu ada. Qidam, yang sudah sedia ada, tak ada sesuatu yang mendahuluinya. Baqa, yang kekal selama-lamanya. Dan mukhalafatuhu lil hawadith, menyalahi akan sekalian yang baru. Allah tidak serupa dengan sesuatu makhluk pun secara total 100%, 1000%. Allah tak sama seperti makhluknya, maupun dari segi rupanya, bentuknya, tubuh badannya, tempatnya, kelakuannya, apapun Allah tidak sama sekali seperti makhluknya. Itulah namanya mukhalafatul lil hawadith yang telah kita bicarakan panjang lebar. Dan yang kelimanya ialah qiyamuhu binafsih, berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Allah tidak mengharapkan pada sesuatu pun untuk dia nak menjadi sebagai Tuhan, tidak mengharapkan penyembahan dari hambanya, dan tidak meletakkan keperluan kepada sesuatu pun. Allah tak perlu kepada arasy untuk berada atasnya. Allah tak perlu kepada langit untuk berada di tempatnya. Allah tak perlu di tempat semana-mana. Tidak, Allah tak perlu kepada segalanya. Kerana apabila Allah SWT bertempat, Allah Ta'ala occupy the space, maknanya memenuhi tempat tersebut. Memenuhi tempat tersebut makna Allah perlukan tempat itu. Umpama sekarang saya ini ada di mana? Di atas kerusi. So saya occupy dan memenuhi ruang di atas kerusi ini. Mana saya memerlukan kerusi ini. Kalau tak ada kerusi, saya terbalik. Maha suci Allah. Allah tak perlukan kepada tempat. Allah tak perlu pada langit untuk dia berada di atasnya. Tak perlu pada arasy untuk dia duduk atasnya. Kalau ada orang kata Allah duduk di arasy, Ustaz, kalau dia kata gitu, kita tanyalah kepada dia, siapa yang lebih dahulu, Allah Ta'ala dahulu ke ataupun ke arasy yang dahulu? Kalau dia kata Allah dahulu, jadi Allah sudah sedia ada, arasy belum ada, dan itulah sebenarnya. Jadi Allah tak perlu kepada arasy. Kalau dia kata arasy yang lebih dahulu, maknanya ada somebody yang buat arasy. Jadi kalau ada somebody yang buat arasy, ada Tuhan lain lagi ke? Na'udzubillah min zalik. Orang yang berkata macam tu boleh jadi kufur dia kepada Allah Ta'ala. Dan kalau dia kata Allah duduk atas arasy, kita tanya dia balik, siapa yang lebih besar? Kalaulah dia kata Allah lagi besar, maha suci Allah, maka Allah Ta'ala tu lebih besar, arasy tak tertanggung, terbalik Allah, na'udzubillah, maha suci Allah dari yang demikian itu. Kalau dia kata arasy yang lebih besar, macam sekarang kita duduk, kita kalau lebih besar daripada kerusi, kita terbalik. Kerusi kena besarlah sikit. Jadi kalau kerusi besar sikit, maknanya kerusi lagi besar. Jadi kalau gitu, arasy kalau lebih besar daripada Allah, bukan Allahu Akbar, tapi arasy akbar. Na'udzubillah min zalik. Ini semua adalah fahaman yang tersilap, yang terkeluar daripada fahaman pegangan ulama-ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah yang telah diwarisi oleh alim ulama kita sampai kepada para tabi'in, sampai kepada sahabat, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Habibullah, madad ya Rasulullah. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, dalam kita beriktikad pegangan kita bahawa Allah Ta'ala itu menyalahi segala sesuatu. Dan qiyamu binafsi, berdirinya Allah Ta'ala dengan sendirinya. Allah Ta'ala tidak perlukan pada seperti mana kita, perlu pada darah daging, perlu pada mata untuk melihat, perlu pada telinga untuk mendengar. Tidak segalanya. Kenapa? Segalanya apa ada pada kita ini adalah ciptaan Allah. Allah SWT sudah sedia ada.
Tidak ada sesuatu pun yang menjadikan Allah, kerana dialah Tuhan Rabbul Alamin. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang sebenarnya disembah melainkan Allah SWT. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kita telah bahaskan 5 sifat daripada sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadith, qiyamuhu binafsih. Masuk kita pada hari ini sifat yang ke-6. Wahdaniyah. Apa tu wahdaniyah? Kita sudah mengetahui wahdaniyah itu satu, esa. Wahdaniyah, sifat keesaan Allah Ta'ala. Itulah yang Allah Ta'ala firmankan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakanlah, Allahu ahad. Ahad tu mana single, the only one, sendiriannya, esa, tidak ada partnernya, kedua, ketiga, tidak ada. Itulah dia Allah Ta'ala. Dan di dalam kita memahami Allah Ta'ala, iaitu bila kita mengatakan Allah Ta'ala sifatnya esa, iaitu sendirian tanpa ada sekutu baginya dalam segenap segi, maupun daripada segi zatnya. Allah Ta'ala tidak ada yang dua, tak ada yang tiga. Sebab itu Allah Ta'ala mengatakan dalam surah Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan. Dan demikianlah juga zat Allah Ta'ala itu, esanya Allah SWT itu tidak ada dapat dikatakan bercampur-campur dengan sesuatu. Macam mana bercampur-campur? Macam kita sekarang, kita bercampur-campur. Macam mana Ustaz? Kita ada darah, ada daging, ada kulit, ada kita katakan tulang, macam-macam badan kita ni komponennya ada daripada berbagai-bagai ciptaan Allah Ta'ala. Maha suci Allah. Allah tidak ada percampur-campuran. Ibarat kata kalau badan kita boleh dibelah dua. Maha suci Allah. Zatnya maha suci. Tak boleh nak dibelah dua. Macam mana tu? Sebab dia bukan benda. Dia bukan jisim. Dia bukan kita katakan anggota. Habis macam mana dia? Dia suci dari yang demikian itu. Sebab itulah dalam sepotong riwayat yang di mana saya telah sebutkan, Ja'far As-Sadiq radhiyallahu an, dia bermimpi dengan Rasulullah SAW dan bertanya pada Rasulullah, apakah sebenarnya tauhid kepada Allah? Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa segala yang kamu terfikir di fikiran kamu, itu bukan Allah. Allah menyalahi yang sekalian itu. Jadi kita tak boleh nak gambarkan Allah Ta'ala macam mana bentuk. Tak ada. Sebab tu dikatakan wahdaniyah. Allah Ta'ala tu esa. Qul huwallahu ahad. Esa tersendiri dia. Tidak ada penyerupan dengan satu apa pun. Dari segenap makhluknya tak ada. Maka dengan sebab itulah di sini tuan-tuan ya, pegangan umat Islam yang paling terselamat sekali yang mensucikan Allah Ta'ala ialah pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang telah dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah diwarisi sampailah kepada para alim-alim ulama kita. Kita syukur pada Allah. Cuma di akhir zaman ini, seperti mana yang Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam telah sabdakan, akan nanti timbullah bermacam-macam fahaman. Umat aku berpecah pada 73 golongan. 72 masuk neraka, satu saja yang selamat masuk syurga. Jadi bila ditanya kepada sahabat, siapakah yang satu itu ya Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, yang ikut aku dan sahabat-sahabat aku. Dan ada juga riwayat yang menyebutkan yang mengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi sunnah itu mana? Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah itu ialah jamaah itu para sahabat-sahabat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Maka dengan sebab itulah dia para jemaah sekalian, berpegang teguhlah kita pada pegangan ini, kerana inilah saja pegangan yang membawa kita keselamatan dunia dan keselamatan di akhirat. Muslimin rahimakumullah. Jadi bila kita mengatakan sifat Allah wahdaniyah, yang esa pada zatnya dan esa pada af'alnya, perbuatannya. Perbuatan Allah Ta'ala tak ada satu pun sama yang seperti apa yang makhluk lakukan. Makhluk tak boleh melakukan seperti apa yang Allah lakukan. Kenapa? Kerana dialah yang maha berkuasa atas segala segenap sesuatu. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Hanya saja urusan Allah, apabila dia mengendaki sesuatu, dia mengatakan kun, jadi, jadilah segalanya. Ini Allah Ta'ala tu, Tuhan, dia jadikan alam. Kita nampak alam depan mata kita ini pun dah besar dah.
Tetapi sebenarnya alam yang sebenarnya bukan sekadar apa yang kita nampak. Bahkan universe kita, galaksi kita, beberapa planet-planet lagi yang mengelilingi matahari kita. Kita punya bumi dengan matahari, kita yang bumi ini kecil saja seperti satu dot di matahari. Ibarat kata matahari 1.3 bilion, lebih besar daripada bumi. Dan jangan terkejut, selain daripada galaksi kita dengan matahari dengan beberapa planet yang mengelilinginya, ada lagi galaksi yang lain pula. Ada lagi mataharinya. Bahkan lagi besar lagi daripada matahari kita. Dan bahkan ada lagi galaksi yang lain. Subhanallah. Ini semua ciptaan Allah. Sebab itulah manusia ini tak mau mengenang kebesaran Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Mereka tu tak mengumpamakan Allah, tak memberikan kebesaran keagungan Allah yang sepatutnya. Sedangkan bumi dalam genggaman Allah, langit dan lapisan langit itu semuanya dalam lipatan di tangan Allah SWT, dalam kuasa Allah Ta'ala. Subhanahu ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah dari segala apa yang mereka telah menyekutukan Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Hebat tuan-tuan. Allah Ta'ala kebesaran, keagungan tak dapat nak gambarkan. Kenapa? Kerana dialah Tuhan. Tak ada lagi Tuhan yang selain daripada dia. Dialah yang menjadikan alam semestanya. Kita ni kerdil, kecil, tak ada apa kita pun. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Maka begitulah juga kita mengatakan wahdaniyah, keesaan Allah Ta'ala pada sifatnya dan pada perbuatannya. Sifat Allah Ta'ala. Tidak ada satu pun sesama manusia, makhluk yang lain menyamai sifat Allah. Sifat Allah Ar-Rahim yang sangat belas kasihan. Sifat Allah Ar-Rahman yang sangat memberikan kasih sayang. Sifat Allah Ta'ala Al-Malik yang berkuasa. Sifat Allah Ta'ala Ar-Razzaq yang memberi. Tak ada siapa yang dapat memberi dan melakukan seperti mana Allah. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kamalat. Apa tu kamalat? Iaitu kesempurnaan. Segenap sesuatu sifat Allah, semuanya sempurna. Tak ada sikit pun kekurangan. Kenapa? Kerana dialah Tuhan. Kalaulah dia tak sempurna, dia lemah. Kalau dia lemah, dia tak layak menjadi Tuhan. Maha suci Allah dari sekalian sifat kelemahan. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Subhanallah. Kalau kita nak bahaskan sifat 20 ni memang panjang lah. Tapi kita ambil yang intisari dia. Dia punya point dia yang penting untuk kita orang awam, orang ramai, orang publik ni nak memahaminya. Maka sebaik-baik manusia tak ada yang sebaiknya dengan Allah SWT. Sebab itulah di sini Rasulullah SAW, bila di dalam salah satu permohonan Rasulullah untuk minta supaya Allah Ta'ala rahmatkan umatnya, kasih sayangkan umatnya, maka Nabi SAW sangat sayang pada umatnya. Maka Allah Ta'ala kata, ya Muhammad, kalau gitu aku bagi kau segalanya lah apa yang kau nak untuk umatmu. Maka Nabi SAW jawab, tidak ya Allah, Engkaulah Tuhan yang maha pengasih, maha penyayang. Tak ada siapa lagi yang lebih melebihi kasih sayang engkau. Subhanallah. Itu Rasulullah mengenal akan kebesaran Allah Ta'ala. Ustaz kan bagus kalau Nabi diberi segala apa dia nak, semua dia dapat. Memanglah, tetapi bagi Nabi beradab dengan Allah. Kerana dia tahu, tak ada siapa yang boleh mengatasi, melebihi akan kasih sayang Allah. Di mana sayangnya Allah pada hamba. Tengok kita. Kita ni maaf kata kadang manusia tuan-tuan. Kita pun buat dosa juga. Kita pun bangun lambat tak sembahyang subuh. Tapi ada tak kita keluar rumah jatuh patah kaki? Kenapa? Kerana tak sembahyang subuh. Tak ada. Allah bagi can juga. Kita juga mata kita tengok macam-macam yang tak baik. Tapi ada tak depan kita tengok yang tak baik tu mata kita jadi buta? Sakit mata? Ada? Tak ada. Allah bagikan mata tengok lagi. Bagikan rezeki lagi. Tak ada kurangnya. Subhanallah tuan-tuan. Kalau Allah nak mengambil balas dengan kerana perbuatan kita yang salah, na'udzubillah, macam-macam balak malapetaka. Ini yang kita dapat COVID-19 ni pun, ini pun sebenarnya sebagai Allah Ta'ala punya rahmat. Kenapa? Kalau nak dibandingkan dengan dosa manusia yang dah macam-macam, yang buat maksiat, yang jantan dengan jantan, yang minum arak, yang berjudi, yang tak mengaku ada Tuhan, yang macam-macam lagi tak boleh nak terkira. Hatta orang Islam sendiri pun, kalau Allah nak turunkan balak, memang hancur, binasa dah semua. Tak ada lagi kita ni.
Tapi Allah hanya turunkan sebagai peringatan. Ni sakit ni, kamu ingat-ingat. Nanti besok kau mati lagi dahsyat lagi. Ini sakit ni, baru kau tahu, kau sedar. Rezeki korang semua tu di tangan Allah. Allah kata tutup kedai, tutup perniagaan, tutup aeroplane, tutup space. Semua tutup, nampak? Subhanallah. Allah tak hantar roket, Allah tak hantar nuklear. Allah hantar kuman saja yang tak nampak di mata kita. Masya Allah. Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala memberitahu pada kita sebagai peringatan kepada kita. Kalau kita ambil peringatan, Allah Taala tak binasakan semua kita, tapi diberikan peringatan. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Begitulah sifat Allah Taala wahdaniyah pada zatnya, pada sifatnya dan pada af'alnya, perbuatannya. Maka pernah satu masa datang orang Yahudi. Orang Yahudi datang pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, sif lana rabbak." Ya Muhammad, beritahu pada kami bagaimana Tuhanmu. Tuhan kamu tu ada dibuat pada besi ke, daripada tembaga ke, daripada emas ke? Tuhan kamu tu lelaki ke, perempuan ke? Tuhan kamu tu ada anak ke, ada bapa ke? Tuhan kamu itu ada makan minum ke? Maka di sinilah bila ditanyakan dengan perkataan tersebut, sif lana rabbak, sifatkanlah kepada kami Tuhan kau ya Muhammad. Maka Allah Ta'ala turunkan surah Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah Ta'ala tu Esa, Allahus samad, dan Allah tempat pergantungan segalanya. Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diberanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan tak ada sesuatu pun yang menyamai Allah Ta'ala. Tak menyamai Allah dalam zatnya, tak menyamai Allah dalam sifatnya, tak menyamai Allah dalam af'alnya, segenap sesuatu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, jawapannya Allah kepada pertanyaan orang Yahudi itu. Dan itu juga sebagai pelajaran untuk kita. Jadi bila kita mengatakan Allahu Ahad, dia the only one. Jadi bila kita beribadat pun hanya kepada Allah. Bila kita hidup ke kita mati pun dialah Allah. Dia yang menghidupkan, dia yang mematikan. Dia bila kita mengharapkan rezeki, dialah yang memberi rezeki. Bila kita sakit, dia yang menyembuhkan, dialah yang menyembuhkan. Bila kita ada hajat, dialah yang menunaikan hajat kita. Tak ada satu pun yang dapat menandingi Allah kerana dialah Allah. Al-Aqulullahu Ahad, Tuhan yang Esa, berkuasa atas segala-galanya. Sebab tu Allah menyambungkan ayat itu dengan Allahus Samad, iaitu Allah Tuhan yang tempat pergantungan semua manusia, semua makhluk, segenap sesuatu, maupun planet-planet yang berputar di alam ini, di solar system, di galaksi ini, di galaksi yang lain, semuanya bergantung kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana tak dia bergerak, tidak berputar, tidak dia turun hujan, tidak tumbuh pokok, tidak bernyawa, tidak mati, tidak sesuatu pun, melainkan semua dengan izin Allah Ta'ala. Sebab itulah Rasulullah SAW atau dalam akidah Ahlus Sunnah Jamaah mengatakan, la tataharraku zarratun illa biiznillah. Tidak bergerak satu zarrah pun melainkan dengan izin Allah. Satu debu daripada padang pasir negeri China tidak akan dapat melayang sampai ke padang pasir negeri Afrika melainkan dengan izin Allah. Satu helai daun tak akan jatuh daripada pokok di tengah-tengah hutan rimba melainkan dengan izin Allah. Tidak jatuh titisan air hujan, setiap satu titisan air hujan melainkan dengan izin Allah Ta'ala. Tidak akan ada ikan di dalam laut ini, tak satu ikan pun yang akan dapat ditangkap oleh nelayan melainkan dengan izin Allah Ta'ala. Segenap sesuatu, semua yang berlaku dengan izin Allah. Itu yang kita nampak depan mata kita, luar daripada pandangan mata kita. Semua planet-planet, semua bintang-bintang yang berada di angkasa lepas, maupun yang kita tahu, yang kita tidak tahu. Sekarang ni saintis-saintis mereka telah mengkaji di alam atmosfer ataupun kita kata di outer space, banyak lagi galaksi-galaksi. Ada lagi matahari-matahari yang lain lagi. Subhanallah. Itulah dia kebesaran Allah. Itulah kita tidak mengenal Allah. Sebab itulah kita ni maaf kata Allahu Akbar dalam sembahyang tu, kita pun lalai tak ingat Allah. Kenapa kita dalam sembahyang kita mengucapkan Allahu Akbar, nak rukuk Allahu Akbar, nak sujud Allahu Akbar? Sebenarnya bila kita mengatakan Allahu Akbar, Allah is the greatest. Allah yang maha besar. Allah lebih besar dari segala-galanya.
Untuk apa? Untuk kita ingatkan diri kita. Bila kita rokok, Allahu Akbar. Tadi tengah-tengah kita berdiri, kita duk ingat kat rumah. Ingat planning kita nak masak apa. Ingat kat pejabat kita nak buat macam mana, nak jumpa customer. Tiba-tiba sampai waktu rokok, Allahu Akbar. Putus segalanya. Allah yang paling besar sekali. Masya Allah. Macam tu. Ya, macam tu lah dia. Bila kita nak turun sujud pula, kita pun dah ingat macam-macam dah. Tadi waktu kita sami Allah liman hamidah, nanti lepas ni balik rumah nak cepat-cepat nak buka puasa ke, nak ada program lagi. Kemudian kita bila turun sujud, Allahu Akbar. Tak ada satu pun lebih besar. Allah saja yang lebih besar. Itulah dia sebenarnya hakikatnya, tuan-tuan. Kita tak dapat gambarkan hebat kebesaran Allah Ta'ala. Sangat-sangat agung. Sebab tu bila kita mengatakan Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi dalam sujud kita, Maha suci Allah, Engkau lah Tuhan yang maha tinggi, yang maha agung. Tinggi yang tak dapat kita gambarkan. Bukan tinggi makna besar badan, tidak. Maha suci Allah. Tapi kebesarannya, keagungannya, kekuasaannya. Subhanallah. Bila kita rukuk, Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Maha suci Engkau ya Allah yang maha agung. Hebat Allah, agung Allah. Tuan-tuan, kita tak kenal Allah sebenarnya. Nak kenalkan sifat Allah pun yang 20 pun, maaf kata, banyak lagi yang tak selesai. Maka inilah sekurang-kurangnya kita dapatlah mengkaji sedikit untuk kita sebagai hamba mengenal Tuhan kita, Allah Rabbul Alamin. Maka begitulah dia para jemaah sekalian, sifat wahdaniyah. Jadi ingat sekaligus, ayat surah Qul Huwallahu Ahad menjawab kepada soalan orang-orang Yahudi itu. Allah tu Esa pada zatnya. Tidak seperti kamu lelaki atau perempuan. Tidak dia emas atau perak. Tidak dia daripada udara. Tidak daripada nur. Tidak dia daripada apa substance. Tak ada. Tidak. Dia tersendiri dengan sendirinya. Dan begitulah dia. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tak diberanakkan seperti mana yang dipercayai oleh orang Nasrani. Ada anak Tuhan, ada bapa Tuhan. Maha suci Allah. Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tak ada sesuatu pun yang menyamai dan menyerupai Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Itulah dia sifat yang keenam. Iaitu daripada wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadith, qiyamu binafsi, wahdaniyah. Itu sifat keenam. Maka yang ketujuh, qudrah. Sifat qudrah. Qudrah tu apa? Kuasa. Kuasa tu ialah kuasa. Mempunyai kuasa untuk menjadikan segenap sesuatu atau mentiadakan segenap sesuatu yang boleh dijadikan, yang boleh ditiadakan. Yang boleh dijadikan. Ada juga yang Allah Ta'ala tak boleh jadikan. Ada. Apa dia? Yang mustahil. Apa dia mustahil? Mustahil Allah jadikan anak untuk dia. Maha suci Allah. Sebab Allah Ta'ala tidak beranak dan tidak diberanakkan. Mustahil. Dan begitulah dia. Mustahil bagi Allah untuk binasakan diri. Maha suci Allah. Dialah zat yang kekal abadi selama-lamanya. Itulah dia tuan-tuan ya. Jadi kita kena pelajari ni. Bab akidah ni kita kena faham betul. Allah maha berkuasa. Qudrah itu sifat kuasa Allah. Maha berkuasa atas segala untuk mengadakan, mencipta, mengadakan yang boleh diadakan dan mentiadakan yang boleh ditiadakan. Yang perkara yang Allah tak boleh adakan ialah anak untuk dia, partner untuk dia, Tuhan yang nombor 2 untuk dia. Tak ada. Dan yang tak boleh Allah tiadakan, Allah tak boleh tiadakan dirinya, zatnya maha suci Allah. Sebab dialah Tuhan yang maha suci, yang wujud segenap-genapnya, seterus-terusnya, abadan abadah, selama-lamanya. Subhanallah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi sifat qudrah Allah Ta'ala ini meliputi segala-galanya. Kita makhluk semuanya di bawah kuasa Allah SWT. Tidak seorang pun dapat melakukan sesuatu pun melainkan dengan kuasa Allah Ta'ala. Kita nak bergerak satu langkah pun dengan kuasa Allah Ta'ala. Kita nak pergi menulis pun dengan kuasa Allah. Saya nak berbicara pun dengan satu lafaz, satu kalimah, satu huruf pun. Kalau tak dengan izin Allah, tidak dengan dikuasakan oleh Allah, maka tak dapat saya bicarakan. Semuanya bergerak, berlaku, angin bertiup, hujan turun, semuanya dengan kuasa Allah Ta'ala. COVID-19 yang kita hadapi sekarang ni pun dengan kuasa Allah Ta'ala. Dia yang menurunkan COVID-19. Walaupun bermacam-macam kita fikirkan teori-teori yang konspirasi-konspirasi orang yang membuatnya, itu tinggalkanlah dengan apa yang dibicarakan oleh orang ramai. Hakikatnya itu pun takkan berlaku melainkan dengan izin Allah. Hatta sihir.
Kita tahu sihir itu perbuatan syaitan. Sihir itu pun takkan berlaku dengan izin Allah. Kenapa? Tidak ada sesuatu yang berkuasa melainkan Allah Ta'ala. Dia only one. Dia yang berkuasa. Tapi dia berikan kuasa itu kepada kita manusia. Kita dapat bergerak. Kita diberikan akal fikiran dapat kita memikir. Diberikan kita kepandaian dapat buat aeroplan berterbang. Diberikan kita kepandaian dapat buat kapal berjalan atas air. Itu semua adalah daripada kudrat Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala nak cabut itu, Allah boleh cabut dan tidak akan apa-apa berlaku. Kenapa? Kerana Allah yang menentukan. Kita lihat api. Api ini membakar. Tapi kalau Allah nak tarik kuasa bakarnya, dia tak boleh membakar. Buktinya, bagaimana Nabi Allah Ibrahim AS dicampak dalam api. Tapi satu helai bulu roma pun tidak terbakar. Kenapa? Sebab Allah Ta'ala tidak beri kuasa dia untuk membakar Nabi Ibrahim. Ya, apa Allah Ta'ala kata? Ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah kau sejuk dan sejahtera kepada Ibrahim. Masya Allah. Api yang membakar itu, dengan bila masuk Nabi Ibrahim, maka tak dapat dia memakan satu bulu roma Nabi Ibrahim pun. Dia tak dapat membakarnya. Maka dengan sebab itulah di sini tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, ya, apabila kita mengatakan Allah Ta'ala itu maha berkuasa, maka berkuasa Allah SWT itu ialah dengan kita mempercayai iktikad yang jazam, yang sepenuhnya Allah Ta'ala berkuasa atas segala-galanya. Allahu Akbar. Maka dengan sebab itulah di sini apabila kita mengatakan Allah Ta'ala itu berkuasa, kita percaya 100%. Sebab tu bila berlaku sesuatu pun, kita melihat tu dengan ini adalah kekuasaan Allah Ta'ala. Ini adalah dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dengan sebab itulah kita pun tidaklah merasa menyesal ataupun rasakan dengan kita rasa kenapa sekarang ni COVID-19 ni. Alamak, kenapalah macam ni? Kenapalah macam ni? Apalah susah ni? Kita pun rasa menyesal. Tidak, itu bukan cara kita orang Islam. Kita tahu takkan berlaku apa yang dikatakan COVID-19 ini melainkan dengan izin Allah. Tidak terputus sekalian rezeki, terpotong gaji, melainkan semua dengan kuasa Allah Ta'ala juga. Jadi apa kita nak buat, itu semua kita rela. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan, Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Katakanlah, Qul la yusibana, tidak terkena kepada kita sesuatu musibah illa ma kataballahu lana, melainkan apa yang telah dituliskan oleh Allah Ta'ala untuk kita. Jadi begitulah kita beriman, orang beriman, huwa maulana, dialah Allah pemimpin kita, yang penjaga kita, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan kepada Allah lah, kepada orang-orang beriman itu bertawakal, menyerah diri. Kita terima. Ini pun ada hikmah juga. Dengan ada COVID-19 ni, kita dapat adakan kuliah kita setiap petang ni. Cuba kalau katakan sekarang ni sudah semua bekerja. Bila masa nak pergi belajar agama, tak ada masa dah. Nak dengar ustaz kuliah, tak ada orang nak dengar ustaz. Jadi macam itulah. Dengan ada COVID-19 ni, ada satu hikmah juga untuk membolehkan kita menimba ilmu. Dan juga untuk kita menambahkan amal-amal ibadat kita. Ramadan yang baru lepas, Ramadan yang istimewa. Dapat semua bapak-bapak jadi imam kat rumah. Dapat semua berkeluarga semalam berjemaah tarawih. Dapat kita khatamkan Quran. Kalau sekiranya tidak ada COVID-19, semua sibuk dengan kerja-kerja, tak sempat nak baca Quran, tak sempat nak tarawih 20 rakaat. Alhamdulillah. Sebab itulah kita bagi orang beriman ini tak ada masalah. Apa pun kita nampak, apa yang berlaku, kita percaya ini semua tak akan berlaku melainkan yang kudrat Allah SWT. Begitu juga dalam kita beribadat. Bila kita beribadat, ibadat kita nampak, aku sekarang banyak ibadat, banyak baca Quran, banyak kita sembahyang tarawih, banyak sembahyang sunat, banyak sedekah. Kita tak nampak itu semua daripada kita. Kenapa? Sebab kita nampak itu semua dengan gerakan Allah Ta'ala, dengan Allah Ta'ala yang kurniakan kepada kita. Bukan kita kerana pandai kita, kerana kita kuat ibadat, bukan kerana kita banyak baca Quran, tapi kerana Allah Ta'ala yang kurniakan kita. Inilah hakikatnya. Kita ni dapat sembahyang ni pun kerana Allah yang tarik kita dapat sembahyang. Kita yang bangun tahajud kerana Allah Ta'ala sendiri yang tarik kita untuk bangun tahajud. Ini semua dengan sebab kehendak Allah Ta'ala. Kenapa? Yang berkuasa ialah Allah Ta'ala.
Begitulah segala apa yang kita lakukan. Kita sakit, kita makan obat. Kita pergi jumpa doktor. Obat tidak menyembuhkan kita. Doktor tak menyembuhkan kita. Tapi yang menyembuhkan kita ialah Allah Ta'ala. Kerana kuasa penyembuhan bukan pada obat. Kuasa penyembuhan bukan pada doktor. Kuasa penyembuhan hanya pada Allah. Habis Ustaz, kalau gitu tak payahlah kita pergi berobat. Kita ada syariat, ada hakikat. Syariat kita jalan. Apa tu syariat? Landasan yang telah diletakkan oleh Allah dan Rasulnya. Apabila sakit, pergilah berobat. Tetapi akidah kita, hakikat kita, iman kita, bahawa obat ni tak menyembuhkan aku. Aku hanya makannya mengikut syariat, tapi yang menyembuhkan aku Allah Ta'ala. Jadi itu kita kepercayaan. Kita lepas makan ubat beberapa lama, alamak ubat ni tak baik jugalah. Ini doktor tak guna doktor. Ni ubat tak guna doktor. Bukan doktor tak guna, bukan ubat tak guna. Tapi belum dapat izin daripada Allah Ta'ala. Jadi sebab itulah kita di sini, apabila kita buat sesuatu pun, jangan lupa akidah kita kepada Allah. Dialah yang maha berkuasa. Kalau sekiranya ada orang mengatakan, Ustaz, orang-orang yang pergi ke kubur ni, orang-orang ni semua menyembah kubur ni. Ini menyembah kubur. Kenapa kalau kata macam tu menyembah kubur? Dia pergi minta pada ahli kubur. Ni macam menyembah kubur. Kenapa tak minta pada Allah Ta'ala saja? Jawapan kita dalam perkara ini ialah bahawa sebenarnya kita ni dalam, bila kita berziarah pada perkuburan, kita sebenarnya bila berdoa, kita berdoa minta ahli kubur tu doakan untuk kita. Itu namanya tawassul. Iaitu kita menjumpa, ya Rasulullah, doakanlah mudah-mudahan aku ni disembuhkan sakit aku oleh Allah. Nabi SAW ataupun seseorang wali Allah, apakah dia yang menyembuhkan kita? Dia tak sembuhkan kita. Yang sembuhkan kita ialah Allah Ta'ala. Macam juga kita pergi jumpa doktor. Doktor, saya ni sakit doktor, bagilah saya obat. Kau ni minta ubat dengan doktor, doktor sembuhkan kau? Tidak, doktor tak sembuhkan aku. Yang sembuhkan aku ialah Allah. Tapi kita pergi berobat kerana itu adalah syariat. Jadi begitulah dia tuan-tuan. Kalau ada orang kata, Ustaz, kita jumpa doktor, orang yang hidup tak apa. Ini kita pergi jumpa orang mati. Orang mati bukan boleh buat apa. Jawapan kita, mati atau hidup tidak ada beza. Sebab yang menyembuhkan kita, yang menyampaikan hajat kita, bukan yang hidup dan bukan si mati. Yang menyampaikan hajat kita ialah Allah Ta'ala. Dia yang menyampaikan hajat kita. Kalau ada orang kata macam tu, kau jumpa orang hidup, kau minta dia tolong, bolehlah dia tolong. Kalau kau pergi jumpa orang mati, kau minta dia doakan, apa dia boleh buat? Kita jawab pada dia, kalau gitu yang tolong kau orang hidup, bukan Allah Ta'ala. Kalau gitu kau sudah syirik. Kau telah memperduakan Tuhan. Kau sudah mengatakan bahawa orang hidup itu ada kuasa untuk menolong kau. Padahal kita orang Ahlus Sunnah Jemaah, kita mengatakan tak ada satu kuasa pun melainkan semuanya daripada Allah Ta'ala. Itulah sebab kita baca zikir apa? La haula wala quwwata illa billah. Tiada daya dan upaya melainkan untuk aku buat ibadat, dan tak ada daya dan upaya untuk aku meninggalkan maksiat melainkan semuanya dengan izin Allah Ta'ala. Dengan Allah Ta'ala saja. Maka itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, pegangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya. Jadi kalau sekiranya ada orang buat tuduhan-tuduhan seperti itu, kita janganlah gaduh-gaduh, ya. Kita tinggalkan saja. Sebab kita ni orang yang beriman, kita tak mau cari permusuhan. Kita nak cari sahabat. Jadi kalau ada orang nak buat permusuhan, kita tinggalkan saja. Jangan kita gaduh dengan mereka. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Kuasa Allah SWT meliputi segenap sesuatu. Allah boleh lakukan segala-galanya dan tidak ada satu pun yang tak ada kuat dalam kuasa Allah, melainkan Allah tidak berkuasa untuk mengadakan perkara yang mustahil yang telah kita sebutkan tadi. Allah tidak berkuasa untuk mengadakan anak untuknya, dan Allah juga tidak berkuasa untuk mengadakan partner untuknya, kerana kedua-duanya itu adalah mustahil bagi zat Allah SWT. Itulah Allah Ta'ala mengatakan la syarikalah, tidak ada sekutu bagi Allah SWT. Dan demikianlah sifat iradah. Jadi kita dah sebutkan sifat qudrah. Masuk kita dalam bab sifat iradah. Iradah itu maknanya kehendak, berkehendak. Ustaz, Allah Ta'ala pun berkehendak. Kehendak Allah Ta'ala memerlukan sesuatu. Bukan, itu dah silap faham. Berkehendak di sini maknanya nak melakukan sesuatu. Bukan maknanya berkehendak tu berhajat pada sesuatu. Kalau
Kita kata engkau ni berkehendak sangat dengan perempuan tu. Mana anda berhajat dengan perempuan tu. Itu kita kata pada manusia. Tapi bila kita sandarkan sifat iradah kepada Allah, sifat berkehendak kepada Allah, makna kehendak Allah tu nak melakukan sesuatu. Kehendak Allah Ta'ala nak melakukan sesuatu yang mungkin, yang boleh dilakukan, dan kehendak Allah Ta'ala untuk mentiadakan sesuatu yang boleh ditiadakan. Itulah dia namanya iradah, kehendak Allah Ta'ala. Dan segenap sesuatu yang berlaku di muka bumi ini, maupun yang kita nampak, yang tak nampak, maupun alam semesta ini, semuanya dengan kehendak Allah dan kudrat Allah. Dua-dua itu berlaku. Iradah, kehendak. Bila Allah berkehendak untuk jadikan langit dan bulan, maka Allah Ta'ala dengan kuasanya, kudrah, menjadikan langit dan bulan. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kudrah dan iradah. Jadi kudrah iradah ni dua perkara yang tak dapat dinafikan. Dan itulah dia sifat Allah SWT daripada salah satu sifat 20. Iradah Allah SWT nak sesuatu untuk berlaku pada diri kita, tetapi kita tak suka. Tetap apa yang berlaku ialah apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Anta turid wa ana urid wallahu fa'alu lima yurid. Engkau menghendaki, aku pun menghendaki. Semua kita nak yang terbaik. Wallahu fa'alu lima yurid. Allah yang melakukan apa yang dia kehendaki. Yang berlaku ialah kehendak Allah Ta'ala. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu Rabbul Alamin. Tidaklah sesuatu kamu menghendaki itu, melainkan apa yang dikehendaki oleh Rabbul Alamin, oleh Allah SWT. Kita keluar rumah, kita nak pergi ke pejabat, tapi kehendak kita nak ke pejabat tergendala ke tengah-tengah jalan kerana berlaku aksiden. Itulah kehendak Allah Ta'ala. Sebab tu bila kita terkena sesuatu musibah, apa kita kata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami semua ni milik Allah. Bila kita kata milik Allah, terserah Allah lah. Dia nak buat apa, dia suka lah. Dan semua kita akan balik pada Allah. Jadi bukan kata kereta, bukan kata harta, diri kita pun, nyawa kita. Kalau Allah kehendaki, Allah nak ambil, dia ambil. Kita tak boleh kata, Tuhan tak boleh, ini aku punya. Tak ada. Allah Ta'ala nak ambil, dia ambil. Sebab semuanya kehendak Allah Ta'ala. Apa yang ada pada kita, semuanya daripada Allah. Wa ma bikum bin ni'matin fa minallah. Tidak ada sesuatu pun di sisi kamu daripada nikmat, melainkan semuanya daripada Allah. Harta kamu, anak pinak kamu, rumah kamu, kereta kamu, pangkat kamu, bisnes kamu, dan diri kamu sendiri, semuanya hak Allah. Dan Allah boleh ambil bila-bila masa yang dia kehendaki. Ustaz, saya penat lelah tau saya cek rezeki. Saya penat lelah tau saya berniaga. Betul, awak penat lelah. Tapi awak datang ke dunia ni, awak bawa berapa bilion, berapa milion, berapa ribu. 1 sen pun tak bawa. Semua orang keluar ke dunia ni telanjang bulat dengan tak ada satu helai bulu benang pun atas tubuh badannya. Tak ada 1 sen pun yang dia genggam di tangannya. Datang ke dunia fakir, miskin, telanjang, bulat, bodoh, nak cakap pun tak tahu. Itulah kita, tuan-tuan. Tapi siapa yang bagi kita pandai? Dialah Allah. Siapa yang bagi kita kekayaan? Dialah Allah. Siapa yang bagi kita kekuatan? Dialah Allah. Segala yang milik Allah, Allah pinjamkan sekejap. Itu pun manusia dah lupa kepada Allah. Dah diberikan rezeki, dah diberikan dia kesenangan, dia buat dosa pula, buat maksiat pula. Dia lambat-lambatkan nak sembahyang. Kalau nak sembahyang tu dia berkira, subuh ni lagi dah setengah jam, tak apalah, nantilah sekejap. Subuh dah lagi 20 minit, tak apalah, sekejap. Dia lokek dengan Allah Ta'ala. Dan bila subuh nak habis 5 minit, dia pun berkelang kabut nak sembahyang subuh. Kenapa? Nantilah, masih ada waktu. Oh, kalau dengan Allah, perintah Allah, nanti. Tapi kalau rezeki Allah, semua nak. Aku nak gini, aku nak ini aku nak, ni aku nak. Oh, semua engkau punya. Maaf tuan-tuan ya. Itulah sifat manusia yang lupa kepada Allah. Mudah-mudahan daripada apa yang kita bicarakan, daripada sifat wahdaniyah, qudrah, iradah, benar-benar masuk dalam hati kita. Dan kita redha dengan Allah SWT. Kita redha dengan apa segala segenap yang telah ditentukan oleh Allah. Kita tak tahu apa yang baik untuk kita. Yang tahu baik untuk kita ialah Allah.
Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kemungkinan yang kamu suka tapi itu tak baik untuk kamu. Kemungkinan yang kamu tak suka tapi itu baik untuk kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yang tahu, kamu pun tak tahu. Jadi sebab itulah apa pun terkena pada kita, kita redha dan kita tahu Allah Ta'ala menentukan yang terbaik untuk kita. Kita keluar terjatuh sikit, kaki kita terpelecok, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Mungkin Allah nak selamatkan aku daripada aksiden yang besar, Allah pelecokkan kaki aku kat sini. Habis ustaz kita, kereta kita orang gariskan, nasib baiklah, alhamdulillah, Allah Ta'ala gariskan ini. Kerana apa? Kerana nak selamatkan kita daripada berlakunya tergolek-golek kereta kita. Allah Ta'ala lebih tahu apa yang akan baik untuk kita dan apa yang buruk untuk kita. Sebab tu kita selalu bersangka baik kepada Allah Ta'ala. Dan ada pun untuk diri kita, bila kita buat sesuatu ibadat, beramal, jangan kita rasa besar diri kita. Kita lihat itu semua kebesaran Allah. Tapi bila kita buat yang dosa, habis ustaz, orang yang buat dosa ni, itu pun Allah Ta'ala kendaki ke? Itu pun Allah Ta'ala yang kuasa ke? Kalau ikut pada segi hakikatnya, tidak berlaku sesuatu melainkan dengan izin Allah. Tetapi sebagai adab kita dengan Allah Ta'ala, kita tak boleh kata, oh ni Allah Ta'ala takdirkan aku berzina sebab tu dia berzina. Oh ni Allah takdirkan aku untuk bunuh orang sebab tu aku bunuh orang. Itu bukan caranya. Kita ada syariat. Sebab tu kita kena jalan dua landasan. Satu syariat, satu hakikat. Hakikat segala-galanya datang daripada Allah. Tapi syariat, yang mana haram, haram tak boleh dilakukan. Mana wajib, mesti ditunaikan. Sebab tu di sini kita kalau berlaku sesuatu perkara yang tak baik, kejahatan daripada dosa dan maksiat, kita selalu menyalahkan diri kita. Sebab tu Allah Ta'ala sendiri disebut dalam Quran, ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyatin famin nafsik. Apa yang terkena pada kamu daripada sesuatu kebaikan, itu datang daripada Allah. Alhamdulillah dapat sembahyang, alhamdulillah dapat puasa 6, alhamdulillah dapat baca Quran, alhamdulillah. Dan apa yang terkena pada kamu daripada sesuatu musibah, daripada maksiat, daripada membuat perkara yang tak baik, astaghfirullah, kenapa aku hari ni tak bangun subuh? Astaghfirullah, kenapa aku hari ni aku buat perkara yang tak baik, kata-kata orang, cerita hal orang, astaghfirullah. Kita pandang pada diri kita. Jangan kita kata, apa nak buat ustaz, ni dah takdir Allah, saya buat macam, bukan. Itu maknanya kita su'ul adab dengan Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan, begitulah dia sedikit ringkasan daripada kita punya pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam sifat wahdaniyah, qudrah dan iradah. InsyaAllah pada esok petang kita akan menyambung lagi dengan sifat 20. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bukakan kita pintu ma'rifatnya, dapat kita mengenal pada Allah dengan sebenar-benar pengenalan, dan dimasukkan hati kita sifat khusyuk dalam salat kita, dan jadikan amalan kita ikhlas menjadi keredaannya, dan dijauhkan kita daripada musibah, balak dan bencana maupun di dunia dan akhirat. Dan semoga Allah angkatkan penyakit COVID-19 ini daripada negara kita dan semua negara jiran kita dan semua daripada dunia ini. Dan semoga dengan berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita semua dimatikan dalam iman, dalam Islam dan husnul khatimah, dan dibangkitkan kita bersama ibu ayah kita, datuk nenek kita, adik-beradik kita, anak cucu kita, bersama-sama para guru-guru kita, alim-alim ulama dan para orang salihin, bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat minuman daripada air telaga Kausar tangan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dikumpulkan kita semua dalam syurga bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syurga Jannatul Firdaus. Allahumma amin ya rabbal alamin. Maka dengan itu saya akhiri dengan minta maaf banyak-banyak. Dalam penyampaian saya mungkin ada salah silap, ada terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Yang benar semua datang daripada Allah, yang salah silap dari kelemahan diri saya sendiri. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.